ke Silangit Danau Toba. Dah sampai Silangit. Ada sejuk. Sedap yang. Apa buat tu? Sekarang ni aku on the way pergi ke Samosir Island. Inilah Danau Toba. Dan hujan, aku tak tahu kau dengar ke tak. Memang audio memang agak bising sebab bunyi boat engine memang kat bawah. View dia memang view cantik ya. Perjalanan maybe dalam 30 minit daripada Parapat ke Samosir. Right. Hello. Okay, sekarang dah sampai. Oh, what a day. Sebabnya pada pagi, lepas tu naik sampai airport. Naik kereta dekat 2 jam lebih, campur lunch dekat sejam, 3 jam. Sampai ke Parapat. Ambil boat ke sini. Oh, sampai sini pukul 7 juga cerita dia. So, itulah. Penat. Hai. Ini day 2. Tak ada apa plan pun, just lepak hotel je. Ni pun kita nak pindah ke hotel lain pula. So hotel ni memang best, resort ni memang best, besar, baru. So sekarang ni kita nak pergi cari makan. Okay, ciao. Hendak ke? Good morning. Okay, day 3 kat different villa. So hari ni kita nak pergi Taman Simalem. Okay, so kita nak pergi breakfast. Ciao. So sekarang kita dekat atas boat, tok-tok dia panggil. Kita nak pergi ke Parapat. Dah 2 malam kat Samosir. Memang best. Tenang. Pemandangan pun tenang. Cuma ada hujan-hujan sikit sebab biasalah pergi bulan Disember kan. Sekarang kita nak pergi ke Parapat sebab kita nak on the way ke Simalem. Jumpa kat sana. Selamat. So, tadi kita dah pergi Bukit Indah Simarjarunjung. Simarjarunjung. Simarjarunjung.
So the short form is BIS. Short is BIS. Beautiful view, memang cantik. Yang bestnya macam-macam tempat untuk selfie. Yang macam kalau kita tengok kat Jogja tu, ada basikal lah, ada basikal gantung tu lah, ada tempat love ambil gambar lah, macam-macam. Lepas tu ada juga tempat makan atas tu, makan pok mi, layan teh. Memang best. Memang kemas go place to go, tempat nak chill ke apa kan. Angin pun sejuk-sejuk je. Go to our next adventure, pergi Sipiso waterfall pula. Okay, so see you guys there. Alright. Good morning. Hari keempat dekat, nak dekat Lake Toba ni, bukan dah Lake Toba dah. Ni dekat Simalem Resort. Aku nak experience nature, boleh datang sini. Kerana ada waterfall, memang aku punya target untuk pergi Lake Toba ni nak experience both keindahan tasik dan juga experience sejuk. Yang ada banyak aktiviti kat sini sebenarnya. Tak apa, nanti kita sembang lagi lah. Okay, so sekarang kita dah sampai kat labyrinth. Tak tahu lah, berapa banyak kali try. So kita nak masuk. Ni start, ni keluar. Sekejap yang good morning. Hari yang ke-5. Baru lepas breakfast. Sejuk. Tadi kita makan kat tu, cafe tu. Review dia memang so far paling cantik yang pernah pergi. Jom, pack to next destination.